Kerajaan Negeri Kelantan membenarkan kedai menjual barangan keperluan dibuka di 14 kawasan yang dikenakan PKPD. Ia bertujuan bagi memberi kemudahan kepada penduduk di kawasan tersebut. Ini kita ada 14 kampung. Okey. Jadi setiap PKPD, setiap kampung tu ada satu kedai atau dua kedai yang dibenarkan buka. Dengan syarat-syarat, kita pohon minta dengan pihak MKM dan juga akan disemak oleh KKM lah. Dia akan semak, kita hantar nama, hantar SSM kedai itu atau gambar kedai. Ini pekedai yang akan ditugaskan sebagai penjual. Jadi kita berikan SOP, keluar surat kedai ini dibenarkan buka. Dalam PKPD sekarang ini, insyaAllah lah. Karena mungkin satu kampung tu satu kedai saja. Kalau kampung besar, dua kedai. Yang menentukannya ialah MKN dan KKM. Permohonan kesemua permis bertaraf hypermarket kecil dan kedai supermarket komuniti itu akan dibincangkan bagi membenarkan operasi dengan SOP yang ketat. Sebanyak 14 lokasi dikenakan PKPD sehingga 9 Ogos depan.